Dengan keadaan berjerebu yang melanda ketika ini, pihak sekolah digalakkan menyedia penutup hidung dan mulut kepada calon UPSR yang berada di kawasan yang mencatat indeks pencemaran udara IPU pada tahap tidak sihat. Menurut Menteri Pendidikan, Datuk Seri Mazhir Khalid, langkah itu bagi memastikan kesihatan kesemua calon UPSR berada dalam keadaan baik. Setakat ini yang dilaporkan kepada kita oleh NRE, Jabatan Kaji Cuaca, masih boleh mengadakan peperiksaan. Dia ada dia punya indeks dia lah. Kalau sampai certain index above daripada 250, above 250, so dia panggil tidak sihat. Beliau menjelaskan demikian semasa melawat calon yang menduduki peperiksaan UPSR di Sekolah Kebangsaan Presiden 8-1 Putrajaya pagi tadi. Seramai 135 orang pelajar sekolah tersebut menduduki peperiksaan itu tahun ini.